Sementara itu, hampir 6 tan daun ketum segar bernilai RM300,000 dirampas sepanjang bulan lepas selepas 21 kes berjaya digagalkan. Ia merusi operasi benteng COVID Kawalan Sempadan Darat Malaysia-Thailand yang dijalankan Batalion Kedua Pasukan Gerakan AM PGA. Menurut Komander Brigade Utara PGA, SAC Abdul Ghani Muhammad G, 17 kes disiasat di bawah Seksyen 30-3 Akta Racun 1952, 3 di bawah Seksyen 6-1-C Akta Immigration 1963 dan 1 kes disiasat mengikut Seksyen 12-2 Akta Dadah Merbahaya 1953. Bagaimanapun, jelas beliau Januari tahun ini menyaksikan pengurangan kes berbanding sebelumnya berikutan operasi bersepadu yang dijalankan oleh PGA bersama 5 agensi penguatkuasaan lain. Kalau dulu selalu buat rondaan dengan menggunakan motosikal, kadang-kadang berdua, kadang-kadang Land Rover tak semua pos ada. Sekarang ni boleh katakan semua pos ada, dibekalkan dengan kenderaan 4x4. Kalau tuan-tuan tengok yang putih tu, itu semua baru sampai tu. Turut ditahan sepasang warga Thailand kerana tinggal melebihi tempoh yang dibenarkan dan seorang lelaki warga tempatan. 6 kenderaan 4 roda, 3 motosikal dan sebuah bot dianggar bernilai lebih RM100,000 dirampas.